on and now I'm giving it back. Pasukan pertahanan awam semasa ditubuh di negara ini telah dianggotai oleh ahli-ahli dari serahan tenaga iaitu khidmat negara dan disusuli oleh ahli-ahli sukan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan muliakan Tuan Pengerusi Majlis Yang Berusaha Tuan Pengarah Pertahanan Awam Negeri Yang Dipertua dan Ahli-ahli Jawatan Kuasa Kelab Daerah Ipoh Sebagai jemputan Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan itu banyak pengalaman telah dialami. Dengan tercapainya usia 20 tahun ini, pasukan ini sudah matang untuk menghadapi segala rintangan dan pancaroba di masa akan datang. Pasukan ini seharusnya sudah yakin berkebolehan dan berkemampuan. Dengan latihan dan Thank you.
keputusan pertandingan kawal. Pemenang ialah pasukan dari seksyen penyelamat. Dialog pusingan bagi juaraan pertandingan kawat diadakan oleh Tuan Haji Ibrahim Muhammad. Kedua. Pemenang kedua ialah seksyen atas tiga. Bagi seksyen susunan atau organisasi yang terbaik jatuh kepada seksyen warden. Dialah bagi seksyen terbaik dihadiahkan oleh Encik Charles Raj Sharma. Kepada seksyen yang mencapai aktiviti dan kehadiran terbaik bagi tahun 1984 jatuh kepada seksyen endurance. Jalan kunjungan bagi aktiviti terbaik dihadiahkan oleh Encik Pan Polnian. Jurulatih terbaik bagi tahun 1984 ialah M. Safimutu. Bagai kemuncak hari ini, rekrut terbaik tahun 1984 ialah bagai lelaki 2311 Encik Jamal Latif bin Cirik dari Asas 1. Rekrut terbaik bagi bahagian wanita 1914 ialah 2074 Nur Hayati binti Syed dari Asas 3. Johan memberi hukuman terbaik ialah Fajr Haji. Dan cinta pasukan pertahanan alam Ipo ingin menyampaikan buah senemata kenangan. Dengan itu majlis mempersilakan Tuan Pengarah Pertahanan Alam Negara menyampaikan senemata kepada Datuk. Thank you.
sebagai pegawai, ketua pegawai bagian ibu pejabat di Pasukan Pertahanan Awam Ipoh. Hari ini adalah hari yang berbahagia kerana saya berpeluang untuk bertemu juga dengan pengarah Pertahanan Awam bagian Darat iaitu Ipoh, Wan Ibrahim. Wan Ibrahim akan beri penerangan sedikit tentang Pasukan Pertahanan Awam di Ipoh dan juga beri kata dua sebagai penduluhan filem video ini. Selamat pagi Tuan Ibrahim. Selamat pagi. Apa khabar? Selamat baik. Tuan Ibrahim, bolehkah kita ceritakan sedikit, terbat sedikit tentang di Pengarah Pertahanan Awam? Semenjak tahun 1981, tiga tahun di sini. Sebelum itu saya telah bertugas di pejabat dan lain-lain negeri. Jadi Tuan Ibrahim datang ke Ipoh, sebelum itu ada di mana? Saya sebelum itu telah ditugas sebagai pegawai terus wilayah timur. Penting. Saya rasa matlamat Pertahanan Awam bukan saja dari negeri Perak, bahkan seluruh Malaysia mengandungi tiga unsur lah. Sama sekali untuk menubuh dan melatih satu pasukan. Satu pasukan Pertahanan Awam yang dapat bertindak semasa bencana ataupun serangan musuh. Yang kedua, memberi pelajaran kepada orang-orang awam dalam cara-cara menyelamatkan diri ataupun menjaga keselamatan diri akibat daripada pergerakan musuh. Dan yang ketiga, memindah dan juga menjaga orang-orang kehilangan rumah tangga semasa bencana dan peperangan. Itulah matlamat yang besar saya rasa dalam pergerakan Pertahanan Awam. Terima kasih kepada muda-mudi yang ada kasihnya di luar bandar. Ya, ada saranan-saranan menteri yang katakan eloklah mereka ini berkhidmat dalam pertubuhan Pertahanan Awam. Jadi apakah saranan Tuan Ibrahim kepada muda-mudi khasnya di luar bandar? Saya rasa pertubuhan awam, Pertahanan Awam ini perlukan tenaga yang mulai dari muda-mudi dan pada muda-mudi seluruh bangsa dengan satu kaum. Ini adalah satu pergerakan ataupun pertubuhan khasnya untuk mereka. Kita latihkan mereka supaya berdedikasi kepada negara, taksir kepada negara dan di masa negara keperluan perlukan tenaga mereka, dapat mereka bangkit dan mempertahankan negara. Jadi dengan itu dapat memujikan mereka itu sebagai rakyat yang kuat dan berguna. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Pengarah Pertahanan Awam, Tuan Ibrahim, kerana beliau sudi menyampaikan kata dua sebagai penduluan filem video ini. Filem video ini adalah satu rancangan bagian ibu pejabat Pertahanan Awam ini untuk menyampaikan maklumat kepada ahli-ahli dan juga masyarakat umumnya tentang serba sedikit tentang Pasukan Pertahanan Awam. Saya sebagai ketua pegawai di pejabat sekali lagi ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Ibrahim dan juga Tuan Supaya. Kita akan terus adakan beberapa temu juga dan juga kita akan memfilm beberapa aktiviti-aktiviti yang akan datang ini. Saya ucapkan terima kasih atas juga Syarama sebagai ketua pegawai seksyen di pejabat atas usaha yang pertama kali, yang ulung kali saya rasa dalam pasukan di seluruh Malaysia untuk menyampaikan mesej ini. Terima kasih. Untuk semua seksyen iaitu seksyen ibu pejabat, warden, penyelamat, ambulans, kebajikan, bomba dan asas baru. Sejumlah 200 ahli akan berlatih di pusat ini. Latihan akan ditamat ke bulan 11 bagaimana semua 200 anggota-anggota pasukan ini akan mengambil peperiksaan. Selepas itu ada pertandingan
untuk section dan antara section masing-masing. Selepas itu tamatlah latihan pada tahun ini. Yang sedang mengadakan latihan drill ataupun kawat adalah sebahagian yang penting, kerana dengan cara mengadakan latihan ini dapat kita memupuk disiplin bagi pasukan ini. Tanpa disiplin, tidak ada sebarang kejayaan. Tiap-tiap pagi, latihan kawat ataupun drill diadakan selama 15 atau 20 minit. Dan kemudian pengajaran dalam bilik derja akan diadakan. Selamat pagi, Sarjan. Apa khabar? Baik, Tuan. Bagaimana kemajuan ahli-ahli dalam kawat? Bertahan, Tuan. Bertahan. Sarjan sudah bertugas dalam pertahanan awam berapa lama? Kurang 20 tahun, Tuan. 20 tahun, ya. Ada kepuas hati dengan kemajuan? Puas hati, Tuan. Puas hati, ya. Terima kasih. Kecemasan. Kenderaan ini sebenarnya adalah di bawah jagaan bagian ibu pejabat. Latihan kawat masih berjalan. Ini adalah ahli-ahli yang bolehlah dikatakan sudah mahir dalam bidang kawat. Keperangan tidak boleh dielakkan, ya? Kerana dalam dunia ini berbagai-bagai masalah yang kita hadapi, dan oleh kerana itu keperangan boleh berlaku pada bila-bila masa saja. Dan tugas kita sebagai rakyat Malaysia ialah bersiap sedia. Jadi kita telah lihat bagaimana pasukan pertahanan awam boleh memberi sumbangan terhadap matlamat tersebut, dan juga kita telah dengar drama ataupun serba sedikit daripada pengarah pertahanan awam Perak, Tuan Haji Muhammad, tujuan-tujuan pertahanan awam. Kemudian juga memberi pesan serba sedikit. Jadi
awak berpeluang mendengar sebuah sedikit daripada pegawai-pegawai lain tentang pertahanan awam dan apakah masalah-masalah yang dihadapi, masalah kecikiran ahli-ahli pertahanan awam. Jadi, untuk mengetahui lebih lanjut tentang pertahanan awam, saya dengan segala hormatnya jemput tuan-tuan dan puan-puan beralih bila silakan. Silakan. Ketua Seksyen Ibu Pejabat sedang memberi taklimat kepada pengarah Pertahanan Awam Malaysia dan orang-orang kenamaan yang mengunjungi bilik gerakan itu. Ini ada sebahagian bilik gerakan, ahli-ahli bahagian Seksyen Ibu Pejabat sedang bersiap sedia untuk menjalankan tugas beliau di bilik gerakan ini. Ini adalah sebahagian pelawat-pelawat yang datang mengunjungi bilik gerakan. Ketua Seksyen Ibu Pejabat selaku pegawai gerakan sedang memberi taklimat kepada pelawat-pelawat itu tentang kumpulan-kumpulan atau kelengkapan awam adalah penting. Jadi pegawai gerakan harus mengetahui kemudahan-kemudahan yang masih ada di depo dan bantuan-bantuan yang boleh dikejarkan bila perlu. Jadi bilik gerakan, ketua seksyen bilik gerakan ini sedang memberi taklimat tentang kemudahan-kemudahan yang ada dalam depo. Ini adalah peta bandar Ipoh. Ipoh dibagi dalam empat bahagian, iaitu utara, timur, barat dan selatan. Dan pegawai gerakan sedang beri taklimat kepada ketua pengarah pertahanan awam Malaysia dan juga penjaga pertahanan awam Perak ketika itu Encik KT Turis Senggem. Masih tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sekarang saya jemput tuan-tuan dan puan-puan keluar dari bilik gerakan dan terus pergi ke Bandar Ipoh. Jadi untuk mengetahui dengan baik keadaan sektor-sektor pos, seperti yang dikatakan tadi, Ipoh dibagi dalam empat bahagian, iaitu pos warden, bahagian timur, barat, selatan dan utara. Jadi bangunan-bangunan yang terpenting di seluruh Ipoh yang mempunyai kemudahan-kemudahan penting seperti telefon, tempat tinggal, iaitu untuk mangsa-mangsa dan kemudahan-kemudahan lain seperti tandas dan sebagainya, ini dipilih sebagai post warden. Dan sekiranya berlaku peperangan ataupun satu kecemasan, pos-pos ini akan dibuka. Jadi inilah Bandar Ipoh. Thank you.
untuk menyaksikan rapat upacara ulang tahun ke-20.